Boleh. Boleh jadi kok. Dia tak suruh cerita benda gini. Gini terak saja kena tang. jadi musannif pun dia mendatangkan lafaz hakadha zakarahu ba'du ahli isyarat. Demikianlah sebahagian ahli-ahli isyarat sebut. Jadi benda ini tidak ada apa-apa kesan pun sekali, semata-mata hanya menunjukkan keagungan Allah pada ciptaan diri kita tu je. Bukan maksud kata kitalah Muhammad ataupun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tu Muhammad diri kita yang kita saksikan. Kerana kita ni hakikat Muhammad, kerana faham daripada bentukannya sendiri. Salah buat tu. golongan mereka ahli makrifat yang salah ni dikata gitulah. Penyaksian Muhammad yang kita saksikan syahadat tu dengan diri kita, kerana diri kita ni bentuknya Muhammad. Kalau penyaksian gitu Abu Jahal, pembesar-pembesar Quraisy, orang kufur ni tak ada nak nafi ya, sebab mereka semua badan macam manusia mereka. Okey. Wa asma'uhu mubtada'un. Itu i'rab dia. Khabaruhu mahzufun dalla alaihi qawluhu fima ya'ti qadimatun wa indana asma'uhul azimah qadimatun kadha sifatu dhatihi qadimah. Jadi hazfil ula lidalalati thani alaihi. Dihazafkan khabar pada jumlah yang pertama kerana menunjuk oleh jumlah yang kedua kepada khabar yang mahzuf. Nama Tuhan yang maha agung itu qadim. Demikianlah sifat zatnya qadim. Qawluhu qadimatun al-ati khabarun an qawlihi sifatu zatihi. Sifat zatnya. Wa huzifa minhu azimah. Di sini pula dihazaf kadza sifatu dhatihi qadimah. Patutnya kadza sifatu dhatihi al-azimah qadimah. Dihazah daripadanya azimah li dalalati ma huna alaih, kerana menunjuk apa yang di sini di atasnya. Makna hazfusani li dalalati al-awwal alaih. Jadi di sini dihazah sifat pada jumlah yang kedua kerana menunjukkannya oleh jumlah yang pertama. Wa indana asma'uhul azimah. Azimah tu sifat pada asma'. Kadha sifatu dhatihi al-azimah. Dihazahkan sifat pada jumlah yang kedua kerana dalalah jumlah pertama katanya. Tadi pula jumlah pertama khabar dihazah kerana didalalati thani alai. Itu dalam balaghah tu ada. Fafi kalamihi ihtibak. Pada kalam musannif ada berlaku ihtibak. Apa ihtibak? Ihtibak ni salah satu bentuk daripada ilmu balaghah. Apa ihtibak itu? Hazfu min kullin, min kullin, hazfu min kullin nadhira ma athbatahu fil akhar. Hazaf daripada setiap satu. Nadhirama akan serupa apa yang diisbatkannya pada yang satu lagi. Jadi khabar pada yang pertama dihazah kerana diisbatkan pada yang kedua. Sifat pada yang kedua dihazah kerana diisbatkan pada yang pertama. Hazfu kull min kullin nadhira ma athbatahu fil akhar, akan yang serupa yang diisbatkan pada satu lagi. Ini dipanggil uslub ihtibak. Wa yuhtamal, dan diihtimalkan juga anna qawlahu qadimah itu khabarun an qawlihi asma'uhu wa indana asma'uhu al-azimah kadza sifatu dhatihi qadimah. Qadimah tu khabar kepada asma' yang pertama, mubtada' yang pertama. Wa qawluhu, kalau begitu kadza sifatu dhatihi tu, kadza sifatu dhatihi jadi apa? Jadi mubtada'un wa khabarun mu'taridun bainal mubtada'i wal khabar.
Jadi jumlah muqtaridah antara mubtada dan khobar. Mubtada wa indana asma'uhu, khobarnya qadimah. Nampak ni? Asma'uhu ni mubtada, qadimah dia jadi jadi khobar. Ini mubtada, ini jadi khobar. Jadi kadza sifatu dzatihi itu jumlah muqtaridah. Itu i'rab yang kedua. Sah juga kita nak kata gitu. Jadi mubtada khabar tu muqtaridun baina mubtada'i wal khabar. Kadza sifatu dzatihi, ai sifatu dzatihi kadza. Demikian. Wal aslu sifatu dzatihi kadza. Itu dia. Ai qadimatun 'azimatun. Qadim dan juga 'azimah, mulia. Waqidamul asma'i, qadimnya nama-nama Tuhan ini, bi'tibari madlulatiha, ialah dengan diiktibarkan, ditilik kepada madlulnya. Ditilik kepada madlul bagi nama, iaitu yang dinamalah. Au bi'tibari dalalatil kalamin nafsi alaiha, ataupun dengan iktibar, dengan ditilik pada dalalah kalam nafsi di atas nama tadi. Jadi nama itu lafaz. Lafaz itu maknanya lazim ada kalam nafsi. Maka kalam nafsi ada dalalah dia. Maka melihat pada dalalah kalam nafsi, qadimlah dia, kerana kalam nafsi qadim. Apa? Nama Tuhan Ar-Rahman Ar-Rahim itu nama lafaz. Lafaz itu sesuai dengan apa yang ada pada kalam nafsi Tuhan. Dan kalam nafsi Tuhan, dia ada dalalah dia. Dalalah kalam nafsi Tuhan qadim, kerana kalam nafsi Tuhan berqadim. Yang tadi, qadim dari segi madlul. Madlul bagi nama Tuhan ialah musamma, diri Tuhan. Dan diri Tuhan qadim. Jadi nama pun qadim lah. Wa ammal alfadhu, ada pun lafaz tu sendiri. Kan nama-nama ni kan lafaz. Lafaz itu sendiri, fahadithatun qata'an, maka lafaz tu baharu. Dia lafaz, lafaz tu baharu lah lafaz. Wahadha madhabu ahli sunnah, inilah dia mazhab ahli sunnah wal jamaah. Okay. Jadi di sisi kita, asma'ullah qadim. Qadim asma'ullah qadim. Wa qalatil mu'tazilah, berkata mu'tazilah, inna asma'ahu hadithah, nama Tuhan ni baharu. Sammahu biha khalquhu, menama akan Allah biha dengan nama itu oleh makhluknya. Kita hok namakan Tuhan gitu. Kita hok namakan Tuhan tu dengan nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, walaupun dengan wahyu sekalipun. Jadi tak nafi tu. Cuma penamaan tu kita yang sebut, kita yang letak nama kan. Jadi dari kerana itu nama itu baru. Ini Mu'tazilah kata wa huwa batilun, maka pandangan ini batil, salah lagi sesat. Li'annahu yalzamu alaihi uruwuhu fil azali an asma'in, kerana lazim atas Allah Ta'ala, lazim yalzamu alaihi ala qawli mu'tazilah, alaihi ala qawli mu'tazilah, uruwuhu uruwullah fil azal an asma', sunyinya Tuhan pada azali daripada nama, lazim atas alaihi ala qawli mu'tazilah tu, oleh sunyinya Tuhan pada azali daripada nama. Kalau ikut Mu'tazilah ni, makna nama Tuhan ni makhluk yang sebut. Makhluk yang menamakan. Hatta sekali dengan wahyu sekalipun lah. Maka makna sebelum makhluk menamakan ni, makna Tuhan tak ada nama lah. Tak? Jadi, itu tak betul. Waftiqaruhu, dan lazim atasnya juga berhajatnya Tuhan, liman yukamiluhu, bagi yang menyempurnakannya. Makna dulu tak ada nama, maka
perlu kepada makhluk untuk menamakannya. Tak? Ha, untuk menamakannya. Ini betul tak? Tak ada nama ni, tak sempurna lah. Awak nama apa? Tak tahu. Tak ada nama. Oh, tak sempurna. Benda tak ada nama, tak sempurna. Buat benda. Buat rekaan. Buat mesing. Nama tak ada. Tak jadi. Tak sempurna. Jadi, kalau maknanya pada azali sebelum ada makhluk, tak ada nama, maka berhajat Tuhan kepada yang menyempurnakan, yang meletak dia nama. Jadi pandangan Mu'tazilah ni salah eh. Qauluhu. Jadi pasal ni kalau kita faham molek-molek ni, hati-hati dengan pengajian-pengajian makrifat yang tekan nama ni, Tuhan dulu sunyi, tidak bernama. Kemudian Tuhan nak dikenali dan nak dinamakan. Maka Tuhan cipta makhluk untuk dia dikenali dan dinamakan. Jaga molek. Kalau faham kot cara sebagian yang terang ni, makna orang tu pegang dia Mu'tazilah dah. Dia tak jadi makrifat, dia jadi maklipat. Jadi salah dah. Walaupun perkataan tu boleh ihtimal banyak benda, tetapi bahaya apabila asas akidah tak betul ni, tak sedar punya Mu'tazilah. Mu'tazilah nak jadi kau nak makrifat Tuhan. Tak makrifat lah tu. Okay. Qauluhu kada sifatu zatihi. Demikianlah sifat zat Allah. I'lam anna sifatillahi kullaha. Ketahuilah bahawa sifat Allah kesemuanya. Azimatun qadimatun. Maha agung, maha qadim. Illa sifatil af'al. Kecuali sifat fi'il. Ini masuk kepada perbincangan antara sifat fi'il dan sifat zat. Sifat fi'il dan sifat zat. Kita boleh beza tak mana sifat fi'il, mana sifat zat. Yang ni lah yang menjadi kekeliruan oleh golongan-golongan Salafiyah Wahabiyah. Tak? Tak kenal antara sifat zat dan sifat fi'il. Al-khalku sifat fi'il. Apa lagi? Al-muhyi, al-mumit sifat fi'il. Al-istiwa sifat fi'il. Nuzul sifat fi'il. Jadi antara-antara ayat mutasyabihat yang berlaku keluar tu, atas pandangan mengatakan dia sifat, maka dia termasuk pada sifat fi'il. Kenapa? Kerana sifat fi'il ni ialah kesan berlaku pada makhluk. Perbuatan Tuhan pada makhluk. Istiwa, perbuatan Tuhan pada arasy. Jadi, faham di situ apa? Bahawa istiwa itu, sebab tu, dia bukan coding. Sifat fi'il dia tak coding. Sebab dia berkait dengan perbuatan Tuhan. Jadi perbuatan Tuhan ada mula. Maknanya bila ada mula, sebelum tu tidak ada. Sebelum tu tidak ada. Penciptaan. Sifat fi'il. Maknanya penciptaan tu ada permulaannya. Sebab itu sifat fi'il dia tidak termasuk pada sifat yang qadim. Yang sifat yang qadim ialah sifat zat yang ada pada diri Tuhan. Istiwa. Ada mula tak? Ada mula lepas Tuhan cipta arah, summa stawa ala al-arsy. Sebelum ada arah, maka tidak berlakulah istiwa atas arsy. Bila faham gitu, tahu dah. Maknanya, dia tidak berkait pada sifat zat yang mana dengan makna Tuhan itu bertempat. Maka, sifat Tuhan semuanya qadim kecuali sifat af'al. فَإِنَّهَا وَإِنْ كَانَتْ عَظِيمَةً. Kerana sifat fi'il ni, walaupun dia sifat yang maha agung, إِلَّا أَنَّهَا لَيْسَتْ قَدِيمَةً. Tetapi dia bukan sifat yang qadim. Kerana ia berkait dengan perbuatan Tuhan. Dan perbuatan Tuhan ni ada mula. قَوْلُهُ قَالَ النَّظِيمُ.
واختيرا أن اسماه توقيفية كذا الصفات فاحفظ السمعية. Dipilih pandangan nama-nama Tuhan itu tauqifiyah, tertentu pada tauqif, pada datang wari nas. Begitulah sifat fahfadhis sam'iyyah, maka hendaklah kamu hafal sam'iyyah, nas-nas sam'i yang berkait. Qauluhu wa ikhtira anna ismahu tauqifiyah, dan dipilih bahawa nama-nama Allah Ta'ala itu tauqifiyah. Ai ikhtara jumhur ahli sunnah, telah memilih jumhur ahli sunnah. Jadi ikhtira itu mabni lima lam yusamma fa'iluhu. Maknanya siapa yang dipilih, siapa memilih ni? Jumhur ahli sunnah lah. Pandangan ni pandangan jumhur ahli sunnah. Nama Tuhan ini tauqifiyah. Wal muradu biha, yang dimaksudkan dengannya, dengan nama ini, ialah maqabala sifati dhatiyata, yang lawang bagi sifat zat. Yang lawang bagi sifat zat. Nama yang dimaksudkan ni ialah yang lain, yang lawang bagi sifat zat. Okay. Fayash maqabala sifatizat. Sebab apa? Sebab lepas tu kada sifatu. Tu sifat zat tu. Kada sifatu. Jadi hok ni ni nama ni ialah nama yang lain, yang lawang. Yang lain daripada sifat zat. Sebab sifat zat ni dimasuk pada kada sifatu. Jadi nama ni hok lain daripada sifat zat. Tak kiralah nama tu nama mustaqah. Fa yashmalu al asma'al mustaqata. Maka merangkumilah akan nama-nama mustaqah, nama-nama yang diisytiqah, nama-nama yang diambil. Contohnya Al-Khaliq, isytiqah daripada khalaqa yakhluqu khalqan. Al-Muhyi, diambil daripada ihya, menghidup. Ar-Razzaq, diambil daripada ar-Razqu, pemberi rezeki. Sifat memberi rezeki, razak yang maha memberi rezeki. Masuk nama mushtaq. La maqabala al-fi'la wal-harfa. Bukan nama ni yang lawan bagi fi'il dengan haraf. Bukan. Itu dalam nahu. Isim ialah lawan ataupun qasim bagi fi'il dan haraf. Wala maqabala al-kunyata wal-laqab. Itu juga dalam nahu. Wasman ata wa kunyatan wa laqaba. Isim kunyah dengan laqab. Wa akhiran za'in siwahu sahibah. Bukan lawan bagi kunyah. Isim ialah yang menunjuk atas diri zat. Kunyah yang menunjuk atas sesuatu dengan mula dengan abun dengan umun. Kemudian laqab lah. Ma yush'iru al-dhamma awil madha. Yang memberi makna keji ataupun puji. Bukan maksud tu. Asma dengan makna lawang bagi sifat zat. Okey. Qauluhu tauqifiyah, nama Allah ini dan sifat Tuhan itu tauqifiyah. Nama Tuhan tauqifiyah. Apa makna tauqifiyah? Ai ta'limiyah. Ta'lim, diajar, diberitahuan. Bukan makna kita boleh buat dan reka ataupun kita kias. Bimakna, dengan makna apa? Annahu la yajuzu lana an nusammihi, tidak harus kita menamakan Tuhan bismin ghairi waridin, dengan nama yang tidak warid lana, tidak datang kepada kita. Imma bi kitabin, sama ada datang melalui Al-Quran, au sunnatin sahihatin, ataupun dengan sunnah yang sahih, au hasanah, atau sunnah yang hasan, au da'ifah, ataupun sunnah yang da'if sekalipun. Tak ada. Tak boleh kita nak beri nama selain daripada datang warid. Daripada Quran, hadis. Hadis sama ada sahih sun, atau hasan, ataupun da'if. Kena ambil daripada Quran sunnah je. In qulna,
Itu, tengok. Sunnah tu umum. Sunnah tu umum, termasuklah sunnah yang dhaif. In kulna. Kalau kita katakan innaha minal amaliyat, bahawa memberi nama ni atau menamakan Tuhan ni termasuk daripada amaliyat. Amaliyat tu apa? Masuk daripada kategori hukum fiqh. Amaliyat ni makna perbuatan-perbuatan, hukum fiqh. Bukan dari segi etikot, amaliyat di sini maksudnya termasuk daripada amalan-amalan, yakni daripada hukum fiqh. Jadi boleh tak boleh dari segi kita nak letak nama Tuhan dengan hadis yang dhaif. Kalau andaikan dia tu daripada perbuatan amalan syara'iyah, amal syarak biasa, makna hukum fiqh biasa. Kalau amalan biasa, boleh kita buat amal hadis dhaif tak? Boleh. Kan amalan boleh beramal dengan hadis dhaif. Maka kalau kita katakan menamakan Tuhan tu termasuk daripada perbuatan amali, amalan, maka buat amalan ni dari segi hukum fiqhnya, fadha'il dan seumpamanya, menerima hadis dhaif, maka tu musannih kata sama ada sunnah sahihah, hasanah ataupun dhaifah. Qaidnya in kunna dhaifah ni, qaidnya in kunna innaha minal amaliyat. Wa amma in kunna innaha minal ilmiyati wal mu'taqadati. Adapun jika kita kata penamaan ni, menamakan Tuhan ni termasuk daripada ilmiyat. Ilmiyat ni makna i'tiqad. Perkara-perkara yang perlu kepada yakin. Wal mu'taqadat dan perkara akidah, fala yajuzu listinadu lidhaifati. Maka tak boleh kita menyandarkan dengan hadis yang dhaif. Sunnah dhaif. Tak boleh lah. Jadi situ berlaku khilaf dah. Kita letak nama Tuhan ni masuk daripada hukum fiqh ke hukum akidah? Perkara fiqh ke perkara akidah? Jadi anda kata dia termasuk pada perkara fiqh saja, maka bolehlah bersandar dengan hadis dhaif. Kerana hadis dhaif dalam bab ini diterima. Pada bab fadha'il dan seumpamanya tidak melibatkan amalan. Amalan sekadar penamalah. Anda kata kita kata menamakan tu termasuk daripada perkara akidah, ilmiyat, perkara yang perlu pada yakin. Maka tak boleh bersandar dengan hadis dhaif. Hadis dhaif sebut gini nama Tuhan, boleh tak nak pakai? Kalau pandangan yang kita kata yang mengatakan termasuk perkara akidah, tak boleh pakai. Yang mengatakan menamakan Tuhan ni termasuk daripada amalan, maka amalan boleh pakai hadis dhaif, maka mereka boleh terima. Okey. Faham? Jadi benda ni berlaku khilaf. Idza alimta dhalika. Bila kamu tahu demikian itu, fal asma'u allati waradat lana minasy-syar'i, nama-nama yang datang bagi kita daripada syarak, yajuzu itlaquha alaihi bittifaqin, boleh kita itlaq, kita sandarkan kepada Tuhan secara ittifaq. Ada nama ni dalam Quran hadis menyatakan bahawa dia nama Tuhan, boleh pakai, boleh kita itlaq dan panggil dan nama Tuhan dah pakai. Walau, ghayahnya, walau awhama zahiruha. Walau awhama zahiruha. Di hazah maf'u tu, li ta'min. Awhama zahiruha an-naqsa. Walaupun memberi waham oleh zahirnya akan kekurangan. Tapi kerana lafaz itu datang, maka boleh kita panggil dan itlak nama tu bagi Tuhan. Walaupun zahir penggunaan lafaz tu memberi waham kekurangan. Kasabut. Seperti yang maha sabar. Orang yang maha sabar ni makna yang maha tahan diri. Pada zahir ni mak orang ni, orang maha sabar ni kalau kita ni. Benda tak? Dia ni nyabar sungguh. Itu kekurangan tu. Tidak balah. Tahan. Orang kata pun dia kata ada benda. Orang tapar dia pun dia sengih. Orang terajam pun dia sengih. Orang kata apa-apa tak ada benda. Sabur dia. Zahir ke kekurangan lah tu. As-sabur. Dia sangat sabur. Tapi kerana Allah sendiri mazifatnya as-sabur, walaupun zahirnya memberi waham kekurangan,
kita boleh itlaq dengan itifak. Dan macam mana nak faham? Takwil dengan makna sesuai. Jadi, lafaz tersedemikian ditakwil dengan makna yang sesuai. Wajiblah kena takwil tu. Sabur tu bukan makna Tuhan ni terpaksa terima aniaya ataupun penghinaan yang buat kepada dia. Tak. Sabur dengan makna Tuhan tidak menyegerakan balas. Bermakna ta'jilil iqab. Tuhan menangguh balas. Dan lain-lain takwil yang sesuai lah. Wasyakur. Yang maha berterima kasih. Oh, terima kasih ni macam orang terima kasih. Ni macam orang siang lah. Orang yang perlukan bantuan. Perlukan tu terima kasih, terima kasih, terima kasih. Banyak bersyukur, banyak berterima kasih. Zahirnya macam sifat kekurangan. Tapi bila Tuhan itlak bagi namanya, maka memang tu nama dia. Dan kita kena kata nama secara ittifak. Dan macam mana makna? Maknanya, kena takwil lah. Syukur dengan makna Allah sangat membalas kepada orang yang buat ataupun buat kebajikan. Tuhan balas dengan berlipat kali ganda kepada orang buat kebajikan. Wal Halim, Maha Lembut. Maha Lembut, Maha Sabar. Tak, hari ni. Pada zahirnya makna orang lembut ni, orang yang tak balas ni, orang yang kita kata tahan sabar ni, bukanlah sifat. Sifat hebat, bahkan sifat kekurangan. Tapi nisbah Allah Ta'ala, bila Tuhan kata Al-Halim, dia halim. Tapi dengan makna yang layak. Tu kata, walakin tu'u tu'awiluhu, tetapi kamu ta'wilkannya. Idza alimta kan, tu'awiluhu, tapi hendaklah kamu ta'wilkannya ala ma ya'ti, pada barang yang lagi akan datang. Jadi ta'wil lah. Dia ta'wil dengan makna yang sesuai. Wakhtalafu, para ulama khilaf, fi ma lam yarid bihi idnun, pada nama yang tidak dapat dan tidak datang padanya izin. Tak ada izin, tidak ada penamaan itu pada syarak. Quran tak ada sebut, hadis tak ada sebut. Wa kana mausufan bi ma'nahu, dan Allah Ta'ala ini dia bersifat dengan sifat itu pada maknanya. Allah bersifat dengan sifat tersebut. Makna-makna dia tu makna yang layak dengan Tuhan. Walam yakun muhiman naqsan, dan dia tidak memberi waham kekurangan. Dia pula tidak memberi makna yang tidak layak. Maka khilaf. Nama ni dalam Quran tak ada sebut, hadis tak ada sebut. Tapi pengertiannya Tuhan bersifat dan dia tidak memberi makna kekurangan. Boleh ke tidak? Berlaku khilaf. Farrajihu inda ahli sunnati al-man'u. Pandangan rajihnya terhalang oleh. Contoh kita kata, muhandis. Tak, muhandis ni makna? Engineer. Allah ni kita beri nama sifatnya muhandisul akbar. Engineer paling besar. Sebab apa? Sebab dia maha mencipta. Bijaksana dalam pembuatan alam ni. Dia uruh. Boleh tak? Makna muhandis ni, engineer ni, orang urus, orang takbir, orang susun ya. Maknanya betul lah. Tapi syarat tak ada guna perkataan tu. Jadi pandangan rajih tak boleh pakai. Kita nak nama Ya Allah, Ya Muhandis Al-Akbar. Kita nak doa kita tak boleh. Nak doa. Menamakan Tuhan sebagai Muhandis Al-Akbar tak boleh. Itu pandangan ahli sunnah. Wa ajazahul mu'tazilatu, dan mengharuskannya oleh mu'tazilah. Wal qadhi Abu Bakr Al-Baqillani, dan di sisi Asy'ariyah qadhi Abu Bakr Baqillani kata boleh juga. Wa fassala al-Ghazali, Imam Ghazali dalam masalah ni dia tafsir, dia buat perincian. Faqala, kata beliau, tajuzu as-sifa, wallahu ta'ala ala wa'alam. Itu di situ lah. Kita berhenti kepada perkataan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Sekadar itu saja untuk kali ini. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amahu ahlu jazallahu anna sayyidina Muhammad.